Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kembali ke channel aku. Jadi untuk hari ni aku ada nak buat perbandingan di antara dua controller yang kata orang tu popular kat Malaysia ni, iaitu DualShock 4 dan juga controller Xbox One. Dan yang pada aku ni adalah controller Xbox One Elite. Itu yang premium sikit lah. Tapi aku punya ni Xbox One Elite yang kata orang tu Gen first. Jadi dah agak nampak berusia jugalah. Jadi hari ni aku akan ceritakan macam mana pengalaman menggunakan kedua-dua controller ni. Mana satu yang better, mana satu yang memberikan gaming experience yang kata orang tu lebih selesa pegang ataupun lebih professional, kata orang tu lagi power lah main. Jadi sama-sama kita tengok. You never see it coming. Okey, untuk yang first aku mulakan dengan PlayStation 4. Jadi DualShock terbuka pula. Controller PS4 ni dia panggil DualShock 4. Jadi kat sini dah nampak agak berusia juga ni. DualShock 4 ni yalah dia dikeluarkan pada tahun 2013 ke 2014 gitulah, semasa mula PS4 dilancarkan. Jadi pengalaman aku menggunakan DualShock 4 ni, aku sangat suka. Controllernya sangat selesa untuk dipegang. Kata orang tu siapa yang main PlayStation daripada zaman PS1, PS2, so, kata orang tu memang a big upgrade jugalah. Dari segi form factor dia tak ubah apa-apa, layout semua sama, cuma dia upgrade dari segi yang pasti adalah analog dia. Analog dia menggunakan thumb jenis yang macam ni, macam Xbox 360 tau. Kalau dulu kalau perasan controller PS1, PS2 dengan PS3 tak salah, analog dia macam bulat rugged tau. Dia pattern analog dia lebih kurang macam ni. Jadi beza dia kali ni dia menggunakan sistem analog yang macam ni. Jadi ialah satu improvement daripada generasi sebelumnya. Kemudian aku suka D-pad kata orang tu D-pad DualShock 4 ni, sebab untuk main fighting game sangat membantu untuk tekan buat combo skill dan sebagainya. Dan dia ada LED, kita boleh tukar-tukar lampu di sini. Kalau korang pasang kat PC pun korang boleh customize kat sini. Dan dia charge menggunakan micro USB Type B USB Type B orang panggil, ataupun micro USB lah kat sini. Dan juga dia ada untuk dulu kita ada start dan select, so kita tukar kepada option dan juga share ni untuk share gameplay korang lah kalau korang main PS4. Dan juga ni shoulder button dia R1, R2 dan juga R1 L1 dan R2 L2 tersasul lah. Dan biasalah pangkah, bulat, petak dan juga segitiga ni. Jadi apa yang sesuai dengan controller PS4 ni? Aku selesa bermain menggunakan controller PS4 ni dari segi game FIFA. Game FIFA sangat sesuai bagi aku, lebih sedap menggunakan controller PS4 berbanding dengan Xbox. Dan juga game fighting. Dua genre ni bagi aku lebih prefer menggunakan DualShock 4. Jadi itulah antara kelebihan DualShock 4. Yang pasti yang kelebihan keduanya, dia charge, dia tak ada bateri 3A, bateri double A macam Xbox. Dia charge just cocok micro USB saja. Jadi itu saja untuk DualShock 4. Okey, untuk yang kedua, Xbox One. Okey, controller Xbox One pula ni, ini antara controller favorite aku selepas DualShock 4. Kenapa aku lebih kata orang tu mengutamakan controller Xbox, bukan kerana aku Xbox fanboy, tapi adalah sememangnya selesa pegang. Dari Xbox 360 lagi, controller Xbox ni memang sedap dipegang. Kalau korang tengok kelebihan Xbox One ni, dia punya size dia, comfort tangan kita. Dan bagi aku analog jenis silang ni, kata orang walaupun ada yang sengit lah, ada yang tegak lah, kan ada joke pasal analog kan. Bagi aku kita natural lebih. Aku rasa kata orang tu macam secara naturalnya kita
kita pegang controller macam ni tau. Jadi bagi aku lain bezanya, ini untuk permainan FIFA dan sebagainya, dan untuk D-pad adalah untuk fighting. Dan untuk Xbox pula aku rasa dia menyeluruh. Game-game apa, racing, FIFA boleh, fighting pun boleh. Cuma fighting bagi aku tak berapa selesa menggunakan D-pad yang jenis pattern 4 ni. Dan shoulder button dia clicky, dan trigger button dia RT dengan LT susah, senang sikit sebutlah berbanding R1, R2, L1, R2. Pelik aku Sony ni. Okey, kelemahan dia pula adalah dia menggunakan bateri AA. Kat sini sekarang aku dah tak pakai bateri AA, aku just pakai direct micro USB saja. Pun masih menggunakan micro USB. Yalah, maklumlah Xbox dengan PS keluar zaman 2013-2014, masa tu tak ada Type C lagi. Dan ia juga boleh menggunakan wireless via dia punya adapter. Aku ada adapter dia tapi aku dah tak pakai. Okey, berkenaan dengan analog dia pula. Kalau korang perasan, dia punya analog sebenarnya memang macam ni sejak dari zaman Xbox 360. Cuma yang ni lebih grip. Kalau Xbox 360 makin lama kau makin lusuh benarnya. Kat sini dia masih ada lagi kata orang tu grip lah kat sini. Yang ni pula aku tukar sebab aku punya analog ni dah jahanam. Kalau korang tengok ni, oops, aku punya ni dah pecah tau. Jadi aku nak ganti sebenarnya, tapi tak tahu siapa yang dia boleh buat kan. Jadi kalau kau kan, aku dulu main F1 banyak sangat, jadi dia dah jadi pecah. Jadi aku terpaksa tukar. Kat sini kit aku kit Xbox One Elite aku lah yang aku gunakan. So kat sini aku boleh tukar D-pad dia kepada yang jenis kalau siapa nak main fighting lebih prefer menggunakan D-pad macam ni lah. Mungkin senang nak buat combo ke dan sebagainya. Tapi aku macam tak prefer sangat sebab aku tak suka, tak tahulah, Xbox Series X punya yang baru ni kata orang dah banyak improve kalau nak dia punya D-pad. Macam ni aku still macam kekok. Jadi aku menggunakan yang jenis T punya. Alright, kemudian kat sini aku ada lagi dua contoh macam ni. Ini yang asalnya. Jadi korang boleh tengok apa dia punya texture dia. Jadi kalau aku pasang ni pun boleh juga sebab itu yang bestnya Xbox One Elite ni. Dan harga dia pun boleh tahan mahal. Jadi kat sini dia tinggi sikit, tapi sebenarnya asalnya dia punya texture macam ni. Macam ni lah dia punya kedudukan. Cuma yang ni tapi aku tak ganti, sayang pakai. Jadi aku pakai yang thumb jenis ala-ala PS2 ni dulu. Licin sikit lah untuk main dia macam joystick sikit. Okey, dia ada butang start dan entah ini aku tak tahu. Aku tak ada Xbox, so aku tak pernah guna. Jadi aku guna ni untuk PC saja. Dan dia ada juga dia ada button extra yang lain untuk tampalkan kad hijau ni. Lagi satu kelebihan Xbox One Elite ni, kau boleh adjust trigger. Contoh kalau kau main FPS, kau just boleh ambil separuh saja, dia tak ambil sepenuhnya. Kalau kita adjust, ini akan sampai habis, ini separuh. Itu beza dia. Jadi kat sini boleh adjust. Ini yang rare sikit lah pasal Xbox One Elite punya controller. Tu sebab dia antara controller favourite aku. Walaupun certain dua genre game aku lebih prefer menggunakan PS4. Jadi itulah Xbox One punya controller. Okey, kesimpulan dia macam aku katalah, tak kisahlah rupa ke apa ke, fanboy tetap akan bergaduh sebab dia orang fanboy, bukannya dia orang main semua kan. Dia orang hanya tahu satu one sided punya minded je kan. Jadi untuk PS4 aku puji dia punya controller antara memang the best of the design lah. Kata orang tu dia dah push yang paling kata orang iconic PS4 ni dari zaman PS1 sampai ke PS4. Ini adalah yang hasil kerja yang terbaik lah. Aku bukan tak suka controller PS5 tu, DualShock 5 tu. Dia cuma macam gedabak, dia dah jadi macam Xbox lah. Xbox One wannabe lah, Xbox wannabe. Tapi tak apa, mungkin dia nak improve kan dari segi kata orang tu, biar budak-budak PS4 rasa macam ni, feel comfortnya pegang controller Xbox. Tapi this one still sweet spot lah untuk main sports game macam FIFA dan juga fighting game.
Manakala untuk Xbox One pula, bagi aku still the best controller for any genre. Kau tengok layout dia pun banyak ditiru, kata orang tu menjadikan inspirasi Xbox One ni dijadikan inspirasi contoh Nintendo punya Pro Controller, Razer, Raiju dan sebagainya lah. Kata orang tu banyak copycat jugalah, tapi Xbox still the best, the most comfortable, kata orang tu most comfortable controller. Yeah. Dan dia ada pula button Xbox ni sini. Jadi itu saja pendapat aku tentang controller konsol ni. Dan especially lah untuk PC kita prefer keyboard and mouse kan, tapi untuk certain game macam adventure dan sebagainya, Genshin Impact, tapi aku prefer Genshin Impact lebih main pakai PC lah, pakai keyboard mouse berbanding dengan controller. Maybe untuk PS4 diorang boleh lah pakai ni kan. Jadi itu saja pendapat aku. Jangan lupa like dan juga subscribe. Enjoy the next content. See you guys soon. Assalamualaikum.